Kerja-kerja menaik taraf lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang, LTAPP, akan dilaksanakan mengikut beberapa fasa bermula tahun ini. Pengerusi Majlis Tindakan Persekutuan Negeri Pulau Pinang, Datuk Seri Zainal Abidin Osman berkata, ia bagi memberi keselesaan kepada penumpang dan pengguna LTAPP. Projek yang mengambil masa 4 tahun itu melibatkan peruntukan RM700 juta ringgit. Menerusinya, Malaysia Airport Holdings Berhad akan mengoptimumkan ruang lapangan terbang termasuk membina tempat letak kereta 7 tingkat. LTAPP dijangka dapat menampung sehingga 12 juta pelancong berbanding hanya 6.5 juta pada masa ini.